Saya akhukum fillah Safwan Badri bin Ahmad Badri yang ditakdirkan Allah lahir di Indonesia, di Jawa Barat. Saya orang Sunda, bukan orang Jawa. Orang Sunda itu suku Sunda. Nah, orang Sunda ini dia suka makan semua jenis daun-daun, melainkan daun pintu dan daun tingkap barangkali. Semua dia makan, ya. Dia suka ulam-ulam. Hadirin hadirat, dalam agama Allah yang mulia ini tiada keutamaan dan kelebihan satu bangsa ke atas bangsa yang lain dan satu suku ke atas suku yang lain, melainkan dengan taqwa. Tentu para jamaah sering membaca firman Allah Suratul Hujurat ayat yang ke-13. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum 'indallah atqakum. Hinggalah hujung ayat. Wahai sekalian manusia, sesungguhnya kami telah ciptakan kamu terdiri daripada lelaki dan perempuan. Lalu kami jadikan kamu berbagai-bagai bangsa dan tribes, suku-suku, agar supaya kamu saling berta'aruf dalam arti yang luas. Dan sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu pada sisi Allah adalah orang yang paling bertakwa di antara kamu kepada Allah. Dalam sebuah hadis yang sahih, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan, kullukum min Adam wa Adam min turab. Kamu ni semuanya keturunan Adam, dan Adam diciptakan oleh Allah dari sumber tanah. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, la fadla li'arabiyyin ala a'jami. Tak ada kelebihan bagi orang Arab ke atas non-Arab. Begitu sebaliknya, tiada keutamaan tiada kelebihan bagi orang yang berkulit putih ke atas orang yang berkulit hitam. Begitu sebaliknya, melainkan illa bittaqwa. Melainkan taqwa lah yang membezakan kita satu dengan yang lain. Oleh itu, kesukuan, kebangsaan pada sisi Allah no value, tak ada nilai, dan tidak patut kita banggakan. Kita mulia bukan kerana bangsa dan suku, kita mulia kerana kita dimuliakan Allah dengan agama yang mulia ini. Kerana kita mukmin, kerana kita termasuk golongan orang yang bertakwa. So, jangan ada di antara kita kembali kepada zaman jahiliyah, membanggakan kebangsaan, bloodline, keturunan dan lain sebagainya. So, oleh itu we are equal, we are sama, kita sama aja, tak ada yang beza antara satu dengan yang lain, illa bittaqwa. Pada malam ini, qaddar Allah, kami dapat menziarahi Serambi Makkah, Kelantan, yang sudah sekian tahun. Agak lama juga cikgu, saya tak mari, even sebelum PKP, dan lagi-lagi selepas anak kami yang bongsu tu selesai sekolahnya di sini di Ma'had Muhammadi. 3 orang perempuan,
3 orang lelaki, semuanya dari Ma'had Muhammadi. Bila mereka balik, semuanya kecil Kelantan, saya kecil Jawa. Tak faham saya kecil Kelantan. Ya. Semua makan budu. Menantu pun orang pintu geng juga. Budak Ma'had. Subhanallah. Dah lama rindu datang sini. Allah baru takdirkan semalam dan hari ini dapat bersilaturahim dengan saudara-saudara seakidah. Kita semuanya bersaudara. Allah menyatakan dalam surah 49 ayat yang ke-10, dan tidak ada yang menyatukan kita melainkan iman, Islam, taufiq minallah, seperti mana Allah nyatakan pada surah Ali Imran ayat nombor 103. Malam ini insya-Allah saya diminta untuk membincangkan tajuk tazkiyatun nafs. Saya percaya terminologi ataupun istilah dan kalimah ini biasa kita mendengar. Pada topik ini ada 2 kalimah, satu tazkiyah, 2 nafs. Tazkiyah merupakan salah satu di antara kata akar daripada zakat atau zakat. Yuzakki tazkiyah. Maknanya apa? Penyucian, pembersihan, ataupun sesuatu yang tumbuh subur. Sementara kalimah an-nafs di dalam Al-Quran kita dapati ada disebut di dalam Al-Quran kalimah nafs itu ada 295 kali. Terdapat pada 63 surah. Yang paling banyak pada surah Al-Baqarah diulang ada 35 kali. Lalu pada surah Ali Imran, An-Nisa dan sebagainya. Oleh itu kalimah nafs dia ada makna ataupun mempunyai makna yang variatif, yang banyak sekali. Kadang-kadang selain daripada nafs juga ada istilah qalbun, aqlun, hawa, fuad. Itu semuanya merujuk pada bahagian dari ciptaan manusia. Kita, saya dan kita semuanya diciptakan oleh Allah terdiri daripada 2 elemen. Elemen fizikal dan juga elemen ruhiyah, spiritual aspect. Nanti teman-teman rujuk pada surah Hamim As-Sajdah mulai ayat 7, 8, 9 dan seterusnya. Tapi kita akan bincangkan lafaz nafs yang mostly di dalam Al-Quran merujuk pada jiwa, pada jiwa manusia atau nyawa atau roh. Allah berfirman di surah Asy-Syams surah 91 ayat 7, 8, 9, 10. Qala Allah Ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa nafsin wa ma sawwaha fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Surah 91 ayat yang ke-7 Allah bersumpah wa nafsin, dan demi nafs, jiwa, nyawa, wa ma sawwaha, dan kesempurnaan ciptaannya, fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha, lalu kami ilhamkan kepadanya fujur dan taqwa. Maknanya nafs manusia ini
dia ada persediaan untuk menuju kepada karakter fujur, tafjir, ataupun pada karakter yang baik, iaitu taqwa. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwa. Qad aflaha ma zakkaha. Maka sungguh telah telah bersih suci, sesungguhnya telah berjaya, telah beruntung orang atau sesiapa yang mensucikannya, membersihkannya dari sifat-sifat madhmumah menuju pada sifat-sifat mahmudah, dari sifat tadi fujur kepada taqwa. Wa qad khaba man dassaha. Sungguh telah merugi orang yang mengotorinya. Itu di antara ayat nafs yang bermaksud dengan jiwa. Di dua elemen ini, elemen fizikal dan elemen nafs atau spiritual aspect. Itulah manusia. Lalu di dalam Al-Quranul Karim kita dapati banyak ayat bahawa tazkiyah an-nafsul bashariyah ini, tazkiyatun nafsil bashariyah min ahammi maqasidil Quran. Aspek tazkiyatun nafs manusia ini termasuk perkara yang sangat penting di dalam Al-Quran, termasuk aspek yang mendapat perhatian yang begitu luas dan mendalam. Dia menjadi ahamiyah, perkara yang sangat penting di dalam Al-Quranul Karim. Merujuk pada surah Asy-Syams tadi, manusia ni sama ada dia berjaya di dunia dan di akhirat nanti sangat bergantung pada tazkiyatun nafs. That is why pada ayat tadi qad aflaha, Allah bersumpah dan Allah mengemphasize, menyatakan, menekankan bahawa confirm orang yang melakukan tazkiyatun nafs itu pasti dia berjaya. Kemudian di dalam Al-Quran juga kita dapati bahawa antara ahamiyah atau kepentingan risalah Muhammadiyah, pengutusan Rasul sallallahu alaihi wasallam, adalah melakukan tazkiyatun nafs. Merujuk kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, umpamanya Nabi Allah Ibrahim alaihissalam dan Ismail alaihissalam, dan Nabi Allah Ibrahim merupakan great grandfather kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, pernah berdoa kepada Allah di surah Al-Baqarah 129. Ibrahim alaihissalam berdoa dengan doa Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatik
wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Berikutnya apa? Wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Itu doa Nabi Ibrahim. Wahai Tuhan kami, wahai Rabb kami, wab'ath fihim rasulan minhum, utuslah kepada penduduk Makkah ini seorang rasul dari golongan mereka, yang rasul itu akan membacakan kepada mereka ayat-ayatmu dan mengajar mereka Alkitab dan Al-Hikmah, dan wa yuzakkihim, mensucikan mereka, mensucikan, membersihkan jiwa mereka. Innaka antal azizul hakim, sesungguhnya engkau yang maha perkasa lagi maha bijaksana. Di surah yang sama ayat 151, Al-Baqarah 151, Allah berfirman, kama arsalna fikum rasulan minkum, seperti mana telah kami utus di tengah-tengah kamu seorang rasul dari kalangan kamu, yang rasul itu yatslu alaikum ayatina, yang membacakan kepada kamu ayat-ayat kami, wa yuzakkikum, dan mensucikan, membersihkan jiwa kamu, wa yu'allimukumul kitaba wal hikmah, dan mengajar kamu sekalian Alkitab, yakni Al-Quran, dan Al-Hikmah, yakni As-Sunnah. Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, dan dia mengajarkan kamu apa-apa yang belum kamu ketahui. Ayat yang ketiga merujuk kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Surah Ali Imran ayat 164. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad mannallahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan minhum min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Dan ayat yang keempat di dalam Al-Quran merujuk pada baginda sallallahu alaihi wasallam pada suratul Jum'ah ayat yang kedua, surah 62 ayat yang kedua. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Para jamaah hafizakumullah, dari keempat-empat ayat itu, Al-Baqarah 129, 151, Ali Imran 164, dan Al-Jum'ah ayat yang kedua, sebagian ulama mengatakan bahawa di antara agenda besar kerasulan baginda sallallahu alaihi wasallam adalah ada tiga pada setiap ayat tadi. Yang pertama apa? Membacakan kepada mereka ayat-ayatnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapat wahyu daripada Allah melalui Jibril alaihissalam. Baginda menerimanya apa adanya, lafzan wa ma'na. Dua-duanya datang daripada Allah. Lalu Allah subhanahu wa ta'ala perintahkan baginda sallallahu alaihi wasallam untuk membacakan ayat-ayat Qur'aniyah itu ataupun ayat qauliyah kepada manusia. Misalnya pada surah 18, surah Al-Kahf ayat 27, dan pada surah
Al-Ankabut surah 29 ayat 45. Utlu ma uhiya ilaika minal kitab wa aqimis salat. Utlu ma uhiya ilaika min kitab rabbik. Itu pada surah 18 ayat 27. Dan pada surah Al-Ankabut 45, watlu ma uhiya ilaika minal kitab wa aqimis salat. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi. Itu pada surah 29 ayat yang ke-45. Dari kedua ayat yang mulia ini Allah memerintahkan baginda SAW untuk apa? Membacakan ayat Al-Quran Al-Karim. Setiap kali menerima wahyu, Nabi akan terus baca. Dan di kalangan para sahabat ada yang merekod, mencatat dan juga menghafalkannya. Oleh itu dalam bahasa kita pun membaca Al-Quran itu terutamanya lah menjelang Ramadan selalu ada musabaqah apa? Tilawah Al-Quran. Hanya saja makna tilawah bukan sekedar membacakan. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah dalam menafsirkan firman Allah Al-Baqarah 146 Al-Baqarah 121, alladzina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawati. Al-Imam Al-Qurtubi rahmatullahi alaihi mengatakan bahawa yatlunahu, mereka membaca kitab itu, haqqa tilawati, dengan sebenar-benar tilawah, ay yatadabbarunahu haqqa tadabburi. Mereka tidak sekedar membaca. Tilawah itu beza dengan qiraah. Kalau qiraah sekedar membaca. Rasulullah SAW menyatakan, baca oleh kamu Al-Quran, sesungguhnya Allah akan memberi pahala kepada kamu setiap huruf yang kamu bunyikan. Aku tidak mengatakan alif lam mim itu satu huruf, tapi al-alif satu huruf, wal lam satu huruf, wal mim satu huruf. Itu disebut qiraah. Sekedar menyembunyikan huruf, macam kita baca Al-Quran. Tapi tilawah maknanya apa? Menyembunyikan, membaca dan mentadabburinya, memahaminya, mengkajinya, menyelidikinya, menghayatinya. Itu disebut tilawah. Maka Nabi SAW tidak hanya membacakan kalimat utuh. Tugas kedua ataupun agenda besar pengutusan baginda sallallahu alaihi wasallam yang kedua dari keempat-empat ayat tadi, yang kedua ya, wa yuzakkihi. Yang kedua, wa yuzakkihi, dan mentazkiyah, membersihkan, mensucikan jiwa mereka. Jiwa manusia pada asalnya dalam keadaan bersih, suci. Pada asalnya. Teman-teman nanti rujuk surah 7 ayat 172 dan surah 30 ayat 30. Al-A'raf 172 dan Ar-Rum ayat yang ke-30. Pada asalnya manusia ini diciptakan oleh Allah dalam keadaan jiwanya suci, bersih. Dan suci yang dimaksud yang pertama ialah jiwanya itu diciptakan oleh Allah di atas fitratut tauhid. Surah Al-A'raf 172. Wa idh akhadha rabbuka min bani Adam dzurriyyatahum min zuhurihim wa asyhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Allah beritahu tentang penciptaan kita semuanya. Lalu diperkuat dengan surah Ar-Rum ayat 30. Fa'aqim wajhaka lid-din hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah dzalika ad-dinul qayyim walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Nanti rujuklah terjemahannya.
Itu asal kejadian manusia. Oleh itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis yang masyhur dan sahih, kullu mauludin yuladu 'ala al-fitrah. Setiap bayi yang dilahirkan itu dilahirkan di atas fitrah. Fitratut tauhid merujuk pada dua ayat tadi, surah 7 172 dan surah 30 ayat 30. Lalu apa kata Rasulullah dalam another hadis, another narration dalam hadis, kata Rasulullah apa? Fajtalathumush syayatin. Lalu syaitan pun mempengaruhinya dan kemudian menyelewengkannya dari fitrah, maka akhirnya jiwanya jadi kotor. Apa yang mengotorinya? Asyirku billah, menyekutukan Allah, menduakan Allah dalam ibadah, dan juga berbagai jenis maksiat, syirik, kufur, nifaq, hasad, dengki, iri hati. Itu semuanya termasuk sifat-sifat madhmumah yang mengotori jiwa manusia. Tadi sudah kita sentuh merujuk pada surah 91 ayat 7 hingga ayat ke-10, bahawa jiwa manusia ini dia musta'iddah, dia bersedia. Boleh jadi jiwa manusia ini boleh dia menjadi bersih, boleh juga menjadi kotor. Lalu Allah menyatakan qad aflaha ma zakkaha wa qad khaba man dassaha. Maknanya lepas itu Allah memberikan facility, capability kepada manusia. Apakah dia akan mengikuti elemen tazkiyah, di mana manusia dia able, dia mampu melaksanakannya jika dia memilih jalan itu. In another word, bahawa manusia diberikan oleh Allah apa dia? Kemampuan untuk memilih. Boleh jadi dia memilih jalan yang benar, suci jiwanya, atau boleh jadi malah kotor jiwanya. Dua-duanya kita mampu untuk melakukannya. Then it's up to us, terserah kepada kita lah, pilihan ada di tangan kita. Adakah kita akan masuk pada kelompok qad aflaha man zakkaha ataupun waqad khaba man dassaha? We are able to do so, either kanan ataupun kiri. Maka Allah menyerahkan kepada manusia untuk memilih, dan Allah memberikan facility supaya kemampuan untuk memilih itu berfungsi. Antaranya apa? Allah berikan fitrah tadi. Yang kedua, Allah berikan alat berupa sam'un, basarun, dan aqlun atau fuad, merujuk pada surah 16 ayat 78 dan surah 67 ayat 23. Allah berfirman pada ayat yang pertama tadi, surah 16 ayat 78, surah An-Nahl 78, wallahu akhrajakum min butunikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakum apa dia? As-sam'a wal basar wal fuad. Ini modal awal yang Allah berikan kepada setiap insan selain daripada fitrah tadi. Dan Allah menjadikan bagi kamu hearing, pendengaran, penglihatan, dan akal, fikiran, intelek, intelijensia, fikiran. Itu semuanya diberi kepada setiap insan. Nah, apabila deria ini dah berfungsi dan manusia sudah sampai ke peringkat muncul another aspect, iaitu dia boleh membezakan mana yang baik, mana yang buruk, mana yang hak, mana yang batin. Ketika itu seseorang itu mukallaf dan semua fasiliti tadi berfungsi,
Lalu Nabi SAW hanya membacakan firman Allah, menjelaskannya, mengajak dan menyuruh mereka kepada tauhidillah. Itu saja tugas Nabi. Dan setelah itu biarkan mereka memilih. Sila rujuk surah 18 ayat ke-29, surah Al-Kahf ayat 29. Wa qulil haqqu min rabbikum faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Tengok Allah memberikan freedom of choice. Dan Muhammad, wahai Muhammad, katakanlah, sampaikanlah, jelaskan pada manusia, wa qul al-haqqu min rabbikum, kebenaran datang dari Rabb kamu. Dan Nabi sudah menjelaskan. Nanti teman-teman boleh rujuk surah Al-Baqarah ayat 147. Al-haq itu datang daripada Rabb kamu. Sekedar tambahan maklumat, di dalam Al-Quran kalau disebut al-haq, selalunya dia definite word, ma'rifah, ada al. Kedua, dia selalu dalam bentuk singular, tidak ada plural. Yang ketiga, lepas kalimah al-haq mesti ada kalimah mir rabbika atau mir rabbikum, daripada Rabb kamu, pasti. That is why al-haq hanya satu, ma jaa minallah, apa-apa yang datang daripada Allah dibawa oleh baginda SAW, that is the truth. Dan Nabi sudah menyampaikan. Lepas itu apa kata Allah? Wa man faman syaa'a falyu'min, sesiapa yang atas kehendaknya, keinginannya sendiri memilih iman, let him believe, biarkan dia beriman. Wa man syaa'a falyakfur, dan sesiapa yang atas kehendaknya itu dia pilih kekufuran, let him disbelieve. Digunakan in hearing, sight and mind, untuk tadi memikirkan ayat-ayat Al-Quran yang dibacakan oleh Nabi SAW. So, apakah kita akan mentazkiyah jiwa ini ataupun mentadnis, memburukan? The choice is in our hand. But whatever we choose, ada consequences-nya. Sila nanti baca surah 18 tadi ayat 29 hingga 31. Ada consequences-nya. So, sama ada manusia ini akan falah ataupun dia akan, na'udzubillah, celaka, pilihan kita. Dan begitu juga teman-teman, kalau anda mengajak orang lain kepada agama ini, kita hanya seperti mana Rasul menjelaskan, membacakan, menjelaskan, menerangkan, then after that is up to them. Jadi saya pada Al-Baqarah 257, la ikraha fid din. Why? Qad tabayyana ar-rusydu minal ghayy. Dan pada surah Yunus ayat yang ke-99, walau syaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an afa anta tukrihun nas hatta yakunu mu'minin. Allah menegur baginda sallallahu alaihi wasallam. Terujuk surah yang ke-10 ayat 99. Teman-teman hadirin hadirat hafizakumullah, sudah waktu masuk Isya. Kita berhenti di sini. Boleh sambung. Nak azan dahulu ke ataupun tidak? Boleh terus. Boleh terlajak. Tak ada JPJ ya di sini? Tak apa, okey. Tak ada JPJ, boleh teruskan sikit ya. Subhanallah. Baik. Agenda yang kedua, tugas Nabi tadi ialah tazkiyatun nafs yang diserahkan kepada kita. Bagaimana mentazkiyatun nafs? Yang pertama saya ringkas, yang pertama dengan ilmu, al-ilmu syar'i. Rujuk surah yang ke-61 ayat 9. Huwallazi arsala rasulahu bil huda. Kata Ibnu Katsir, bil huda ay bil ilmi syar'i. Wa dinil haqq, kata Ibnu Katsir, ay bil amali salih. Yang pertama ilmu. Yang kedua ialah iman. Iman yang jazim, iman yang solid, iman yang disebut oleh Allah pada surah 49 ayat 15. Innamal mu'minun alladzina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Iman yang solid, iman yang kokoh, iman yang diumpamakan oleh Allah pada surah yang ke-14 ayat 24.
seperti sebatang pokok yang akarnya akar tunjang. Alam tara kaifa daraballahu mathalan kalimatan thayyibah kasyajaratin thayyibah asluha thabit wa far'uha fis sama' tu'ti ukulaha kulla hinin bi idzni rabbiha. Subhanallah. Surah Ibrahim ayat nombor 24 baca hingga 27. Iman yang disebut tadi pada surah 49:15, yang orang-orang yang beriman adalah orang-orang yang beriman kepada Allah dan Rasul, kemudian thumma lam yartabu, kemudian dalam iman mereka kepada Allah dan Rasul no doubtful, tidak ada keraguan sedikit. Ilmu, iman. Lepas itu apa? Amal saleh, yakni ketaatan. Setiap kali seorang muslim menjalankan ketaatan, melaksanakan perintah Allah, meninggalkannya ditegakkan, sebenarnya dia sedang melakukan apa? Tazkiyatun nafs, dengan ketaatan, bil amali salih. Orang mukmin diperintah oleh Allah. Konsekuensi daripada iman ialah menerima titah perintah Allah. That is why dalam Al-Quran lebih 87 ayat Allah menyuruh mereka dengan seruan ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang telah beriman. Selepas itu pasti ada perintah atau larangan, pasti. Nanti teman-teman rujuk Al-Quran 28 surah Madaniyah. Ya ayyuhalladzina amanu. Jadi nanti minta pada Tuan Imam jamaah di sini untuk menyenaraikan ada berapa ayat ya ayyuhalladzina amanu, dan senaraikan apa perintah dan larangan Allah. Pada Tuan Imam mintalah ataupun AJK untuk menyenaraikan itu. Nanti Cikgu Nasir simak ya. Nah, baru kita tahu nanti apa perintah Allah, apa larangan Allah. Kalau kita tidak tahu, how are we going to worship Allah, to obey Allah, kalau kita tidak tahu? Ilmu, iman, amal saleh. Suatu amalan itu disebut saleh apabila Allah sendiri yang menyatakannya dalam Al-Quran atau Rasul SAW dalam hadis yang sunnah, dalam hadis yang sahih. Itu al-amal saleh. Jadi suatu amalan itu disebut saleh bukan kita yang menilainya, tapi Allah yang menyatakan. Kita menilai mungkin amalan itu saleh, tapi pada sisi Allah mungkin salah. So it's not our right to decide untuk menetapkan bahawa benda itu saleh ataupun tidak. Itu hak Allah. Kemudian amalan yang saleh itu tentu saja kita mengharap agar amalan itu diterima oleh Allah. Ada dua syarat yang mesti dipenuhi agar amalan itu diterima oleh Allah. Merujuk pada surah 67 ayat yang kedua dan surah 18 ayat 110. Ada dua. Satu apa? Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal. Yang pertama apa? Amalan salihah. Yang kedua, wala yusyrik bi'ibadati rabbih ahad. Surah 67 ayat yang kedua, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Nanti rujuk tafsir Ibnu Katsir. Subhanallah, ayyukum ahsanu amala, bukan ayyukum aktsaru amala. Macam mana supaya ia diterima oleh Allah? Satu, niatnya masih khalisan liwajhillah, niatnya ikhlas semata-mata for the sake of Allah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati, untuk siapa? Lillahi rabbil alamin la syarikalah. Surah yang ke-6 ayat 162 163. Pada surah 98 ayat yang kelima, surah Al-Bayyinah, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Dan ada lagi ayat yang lain pada surah 39 ayat 2 dan 3.
Kemudian syarat yang kedua ba'dal ikhlas ialah apa? Mutaba'atun Nabi. Pastikan amalan itu mengikuti, menepati, meniru, meneladani Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mana-mana amalan, kata Fudail bin Iyad rahimahullah, mana-mana amalan yang ikhlas tapi tidak mengikuti contoh Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak diterima. Mana-mana amalan yang menepati sunnah Nabi tetapi niatnya tidak ikhlas, riya umpamanya, na'udzubillah, tidak akan diterima. Jadi ayyukum ahsanu amala, ayyukum akhlasu amala, ayyukum aswabu amala. Siapakah di antara kamu yang paling betul amalannya? Ditanya Fudail bin Iyad rahimahullah, apa ini maksud dengan amalan itu betul, benar? Kata beliau, apabila kamu melakukannya ikhlas karena Allah dan kamu terbebas daripada riya. Kedua, apabila kamu melakukan amalan itu menepati sunnah Nabi dan kamu tidak melakukan sesuatu yang tidak dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu cara mentazkiyatun nafs. Dan proses tazkiyatun nafs tidak ada seasonnya, tidak ada musimnya. Dia selama kita hayat. Dan proses ini perkara yang termasuk perkara yang serius. Bagaimana tidak? Allah berfirman di surah 29 ayat 69, surah Al-Ankabut ayat yang terakhir sekali. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Dan di surah Al-Hijr ayat 99, surah 15 99, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Dan taati Tuhan kamu, ibadati Allah hingga ajal kematian datang kepada kamu. Jadi proses tazkiyah itu berterusan. That is why quality, kesucian jiwa seseorang dengan orang lain pasti berbeza. Pasti berbeza. Of course the first ranking Rasulullah lah. Dan the second ranking ialah para as-sahabah radhiyallahu anhu ajma'in, khasnya al-khulafa ar-rasyidun al-mahdiyun setelah Nabi. Maka kata Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, para sahabat itu memiliki hati yang paling bersih. Nah, kita sekarang hidup sudah 15 abad atau 14 abad selepas generasi itu. Sementara environment kita sudah polluted. Okey? Yang perlu dan wajib kita jaga kebersihan ialah jiwa kita. Sebagaimana cermin tingkap itu sangat hassas, sensitif pada environment, dan dia akan ada debu-debu kan. Kalau dibiarkan seminggu saja masjid ini pasti kotor. Demikian jiwa ini. Jiwa ini pun juga seperti mana itu dia kaca atau cermin, dia sensitif pada persekitaran. So it is compulsory for every one of us untuk melakukan tazkiyah. Jika kita ingin termasuk pada golongan al-muflihin. Siapa orang yang berjaya? Rujuk surah Ali Imran 185. Fama zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannah faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ali Imran 185. Faman zuhziha 'anil nar, sesiapa yang dijauhkan dirinya dari neraka, wa udkhilal jannah, dan dimasukkan ke dalam syurga, faqad faz, sungguh ia telah beruntung, dia telah berjaya. Mari kita berdoa kepada Allah terinspirasi dari ayat itu. Allahumma zahzihna 'anil nar wa adkhilna al-jannah. Terinspirasi dari ayat tadi. Ya Allah, jauhkan kami dari neraka dan masukkan kami syurga. Atau Allahumma ja'alna minal faizin. Allah, jadikanlah kami termasuk orang-orang yang berjaya, yang beruntung.
Allahumma ja'alna minal muflihin. Allah jadikan kami termasuk orang berjaya. Hari-hari tidak kurang dari 5 kali sehari Allah menyeru kita dengan seruan hayya 'alal falah. Sebelum hayya 'alal falah apa dia? Hayya 'alas salah. Itu proses tazkiyah. Jadi saya ulang, bagaimana nak mentazkiyah diri kita dengan ilmu yang benar yang diambil daripada kitab Allah dan sunnah Nabi yang sahih. Yang kedua dengan iman yang solid yang tidak ada keraguan. Yang ketiga bil amali salih atau bil ta'ah, dengan menjauhkan kemaksiatan. Dan yang keempatnya, tidak kalah penting, cari teman-teman, kawan-kawan yang sama ada keinginan untuk mentazkiyah dirinya, kerana kawan-kawan ini sangat mempengaruhi pada seseorang. Oleh itu, subhanallah, dalam surah Az-Zukhruf surah 43 ayat yang ke-63, Allah Subhanahu wa taala berfirman, al-akhillau yawma idzin ba'dhum li ba'dhin adu illa al-muttaqin. Teman-teman rapat, best friend masa di dunia ni, nanti di akhirat they will blame each other. Mereka akan bermusuhan. Kecuali siapa? Kecuali orang yang bertakwa. Bila ditazkiyah dilakukan, maka dia akan muncul menjadi orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah semuanya mentaufikkan kita pada jalan-jalan yang disukai dan diridainya, dan mencapai degree ketakwaan setelah melalui proses tadi ilmu, iman dan amal. Semoga sekali lagi Allah waffaqana Allah lima yuhibbu wa yarda, dan ja'alana Allah Subhanahu wa taala minal muflihin, minal faizin, min ahlil jannah. Allahumma amin. Terima kasih, itu saja boleh kita kongsi. Minta maaf lebih masanya, harap tidak disaman. Kena melebihi masa Tuhan. Terima kasih. Wallahu a'lam. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah. Kalau ada apa persoalan dan pertanyaan, nanti tanya kepada Tuan Imam dan pengurusi majlis, insyaallah. Saya akan keluar. Wallahu a'lam. Terima kasih. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahirabbil alamin.